Assalamualaikum dan juga salam sejahtera. Terima kasih kepada anda semua yang terus kekal bersama dengan kami dalam rancangan podcast Jom Ikut Sunnah. Alhamdulillah. Kita dah masuk ke episod yang ke-23. Terima kasih banyak-banyak kepada anda yang terus menantikan setiap hari Jumaat pada pukul 12.15 minit tengah hari daripada episod yang pertama sampai episod yang sekarang ini insyaAllah. Jadi untuk ketika ini juga kita bersama dengan yang berbahagia Tuan Syekh Muhammad Nazrul bin Abdul Nasir iaitu Mudir Zawiyah Nasriyah dan Fellow Najwa Ulama dan intelektual Yayasan Dakwah Selama Malaysia Yadim Assalamualaikum Tuan Syekh Waalaikumsalam Alhamdulillah Tuan Syekh Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah Alhamdulillah Baik Alhamdulillah Dan untuk ketika ini juga Kita nak membincangkan topik Berkaitan dengan Sunnah menuntut ilmu Jadi insyaAllah hmm. Jadi kepada anda semua Jangan lepaskan peluang Untuk dapatkan ilmu Yang akan disampaikan oleh Tuan Syekh Ketika ini kejap lagi Dan yang pastinya kepada anda Share kepada rakan-rakan InsyaAllah Baik Tuan Syekh ya. Kita nak terus untuk pusingan yang pertama Tuan Syekh ya. hmm. Rasulullah SAW Mengajar kita Setiap amalan bermula dengan niat. Ya. Apabila kita meluangkan masa untuk hadir ke majlis ilmu. Jadi apakah niat yang paling baik untuk kita patut kita letakkan ke dalam hati ni agar kehadiran kita ni mendapat pahala dan juga keberkatan itu Syekh Tafadhal. Nah. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Uh, sidang pendengar yang dimuliakan Allah kepada uh, DJ ya. dan juga seluruh yang uh, mengikuti program kita pada pada pagi ini. Uh, pertamanya uh, berkenaan dengan niat yang perlu untuk kita uh, hadirkan waktu ketika mana menuntut ilmu. Ya. Yaitu uh, sebelum kita sedia maklum bahawa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda dalam hadis baginda Rasul innamal a'malu binniat. Wa in likulli imri'in ma manawa. Setiap perkara itu sesungguhnya bermula dengan niat, dan uh, setiap yang uh, seorang tersebut akan mendapatkan apa yang diniatkan olehnya. Jadi uh, dianjurkan oleh para ulama dan para salihin, al Imam Az Zarnuji rahimahullahu taala juga menyebutkan bahawa yang bagi lil mutaallim Sepatutnya bagi seorang yang ingin mempelajari ilmu an yanwiya bi talabil ilmi ridalloh. Pertama hendaklah dia berniat untuk mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua an yanwiya bi talabil ilmi izalatal jahli an nafsihi wa an sairil juhal, hmm. Yaitu menghilangkan kejahilan bagi dirinya dan menghilangkan kejahilan bagi orang-orang yang jahil. Yeah. Dan yang ketiga an yanwiya bi talabil ilmi Ihya ad-din Menghidupkan agama hmm. Tiga perkara ini yang perlu dihadirkan Jadi uh, Setiap orang yang menuntut ilmu Perlu baginya untuk dia Mulahadah Melihat dengan niat tersebut yeah. Kenapa saya belajar? Yang pertama Kerana untuk mendapatkan rida Allah hmm. Dan kerana Amalan yang dilakukan tanpa ilmu Tidak diterima oleh Allah hmm. Macam mana saya nak menunaikan solat Kalau saya tidak tahu Macam mana saya nak bersedekah Kalau saya tidak tahu macam mana saya nak berbaik sangka dengan orang? Hmm. Di tajuk yang kita telah bincangkan dulu. Yeah. Kalau saya tidak ada ilmu. Bagaimana untuk saya ber, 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 bermuamalah dengan ilmu dan ahlinya kalau saya tidak ada ilmu? Hmm. jadi kesemua perkara tadi adalah untuk mendapat redha Allah. Yeah. Karena karena tersebut maka saya tuntut ilmu kerana itu. Hmm. Yang kedua, untuk mengelakkan jahil bagi diri kita sendiri. Dan saya apa ni uh, Bukan hanya semata-mata untuk mengajar orang sahaja, hmm. dan bukan untuk disebut sebagai seorang alim, hmm. bukan untuk di, diisyaratkan dengan jari manusia bahawa ini adalah orang yang punya kedudukan dalam ilmu. Hmm. Tak, bukan itu tujuannya. Hmm. Tujuannya adalah untuk mengelakkan dan membuang kejahilan bagi diri dan membuang kejahilan bagi orang-orang yang jahil yang ada berhampiran dengan saya. Hmm. Yang ketiga, untuk menghidupkan agama Allah Taala. Kadang-kadang yeah. para ulama mengatakan bahawa in Uh, uh, eh ihyauddin ya. menghidupkan agama ini tidak akan berlaku melainkan dengan ilmu dengan ilmu dan ilmu ini juga yang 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 seterusnya perlu untuk seorang tadi mengingati bahawa sayidina rasul sentiasa berdoa kepada Allah ditambahkan ilmu. Ya. Baginda nabi tak doa dengan tambahkan harta. Nabi tidak minta tambahkan umur. Tapi nabi minta Rabbi zidni 'ilma. Ya Allah tambahkan aku ilmu. Yang diminta tambah oleh nabi sudah pasti perkara ini perkara yang yang penting dan perlu dan wajib. Kalau nabi melihat memperlihatkan bahawa harta itu penting, maka nabi akan doa hmm. Rabbi zidni mal. Hmm. Kalau lah umur tadi penting, maka nabi akan sebut Rabbi zidni 'umra. Naam, kesemuanya modal utama untuk seorang tadi sampai kepada Allah. Tapi mana yang lebih utama? Yang lebih utama adalah al-ilm. Ilmu yang dimaksudkan sini adalah ilmu yang mendekatkan hamba tadi kepada Allah, ilmu yang menyebabkan hamba tadi takut kepada Allah. Karena itu perlu bagi setiap orang membetulkan niatnya agar dia tidak tersalah dalam perjalanannya untuk menuju kepada Allah dan mendapatkan ilmu yang sepatutnya. Baik insyaAllah Kepada semua pendengar Radio Malaysia Sekarang FM Dan juga menonton kami Secara podcast Di media sosial RTM Kedah Kita akan berhenti seketika Dan sama selepas ini Dalam topik juga Iaitu sunnah Menonton ilmu insyaAllah Kita terus kekal Bersama kami di Kedah FM Kita berhenti seketika Terima kasih kepada anda semua yang terus kekal lagi bersama dengan saya Zorinova dalam rancangan podcast Jom Ikut Sunnah. Semoga anda mendapat ilmu yang telah disampaikan oleh Tuan Syekh sebentar tadi dan tapi juga kita terus untuk sesi yang kedua yang mana sesi pertama kita dah tahu dah berkenaan dengan uh, mukadimah, berkenaan dengan Sunnah menuntut ilmu dan sekarang ini kita nak terus untuk ikuti yang seterusnya iaitu uh, Tuan Syekh, ilmu yang bermanfaat ialah ilmu yang membawa kepada amalan. Jadi apakah satu perubahan kecil atau amalan yang baru yang kita boleh azamkan untuk mula lakukan dalam kehidupan sekarang kita Tasha? Ya. Ya. Jadi ilmu yang benar adalah ilmu yang mana mendorong kepada amal. Ya. itu baginda Nabi mengatakan In Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa'. Ya. Jadi Nabi berdoa kepada Allah agar dijauhkan daripada ilmu yang tidak bermanfaat. Ya. Dan ya. kemudian Ilmu yang bermanfaat ini yang disebutkan oleh Syed al Imam Abdul Wahab Syahrani yeah. al-ilmu illam amalan falaysa biilmin mm. ilmu yang tidak membuahkan amal maka ianya bukanlah ilmu mm. yang hakiki ya yeah. innamahu hujjatun ala sahibih. sebaliknya dia akan menjadi hujah ke atas yang memiliki ilmu tersebut yeah. dan juga disebut oleh Imam Muzarnuji rahimahullah al-ilmu bila amal kas bila samar Ilmu tanpa amal adalah seperti pokok Yang tidak berbuah ya. Kalau seorang penuntut ilmu Membaca Kitab berkenaan dengan kelebihan Tuntut ilmu ya. dan seumpama dengannya ya. Maka jangan tertipu Sebahagian mengatakan hanya sekadar mereka Datang menuntut ilmu, maka mereka Mendapatkan kelebihan tersebut ya. Dalam Quran Allah Ta'ala mengatakan Irfa'illahu alladhina amanu Minkum walladhina utul ilma darajat Syahidallahu annahu La ilaha illahu wa malaikatu wa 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 ulul bil qist jadi semua ayat-ayat tadi menunjukkan bahawa ahli ilmu ini dimuliakan oleh Allah hmm. Dan, jadi keazaman bagi seorang yang ingin menuntut ilmu ini yang perlu bagi ada dalam hatinya ialah dia perlu memahami terlebih dahulu apa sahaja yang disebutkan berkenaan dengan kelebihan ilmu ialah ditumpukan kepada yang beramal dengan ilmu hmm. Bukan hanya mujarat sekadar dia pergi menuntut ilmu Kemudian dia balik dan tidak mengamalkan ilmu yang dilakukan Maka dia kata saya telah mendapatkan kelebihan ilmu Tak <tif> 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 Anta syaitan la, Laisa farq yeah. ujad farq baina kau baina syaitan Dia tak ada beza antara kamu dengan syaitan Jadi Ilmu yang sebenar adalah ilmu yang membuahkan hasil Jadi walau sekecil perkara Walau sekecil perkara untuk kita niatkan beramal dengan ilmu yang kita pelajari tersebut Apa sahaja masuk ke dalam masjid dengan kaki kanan keluar daripada masjid dengan kaki kiri masuk ke dalam tandas dengan kaki kiri keluar daripada tandas dengan kaki kanan bertemu dengan orang dengan wajah yang talq yang yang ceria senyum dan kemudian beri salam dan dia tahu kata memberi salam sunat menjawab salam hukumnya wajib tapi pahala sunat ini lebih besar daripada yang wajib maka direndahkan egonya diberi salam terlebih dahulu kepada orang Maka semua itu amalan yang walaupun dilihat kecil sebenarnya Tapi ianya memberi faedah yang sangat besar Iaitu uh, Al-Imam Ada satu kisah Al-Imam uh, Sufyan As-Sawri Rahimahullah Dalam satu riwayat disebutkan bahawa Kata beliau digelar beliau dengan As-Sawri Lembu jantan Adalah kerana satu hari beliau masuk ke dalam rumah Allah Ke dalam masjid Dengan melangkah kaki kiri terlebih dahulu mm -hmm. Maka dia kembali keluar dalam keadaan mukanya pucat Dan dia mengatakan bahawa Anak as saya seperti lembu jantan yang bodoh Yang tidak mengetahui Mana rumah Allah dan mana rumah syaitan Bila ya. dia tersilap Dan ini dalil kepada uh, Samaratul ilm Faedah ilmu yang besar Yang melahirkan khasyih Hatta dengan perkara kecil kadang sebagaimana sebagian orang yang kata ah, lah, Ini sunat je ala ni sunat sahaja tu perkataan tu yang disebut oleh kebanyakan manusia ini adalah bukti kepada jauhnya mereka daripada beramal dengan ilmu hmm. dia seolah menganggap bahawa sunnah itu adalah bermakna kalau buat dapat pahala tak buat tak dapat dosa hmm. dia anggap macam tu cuba bayangkan kalau kata dia kata ini adalah tinggalannya Rasulullah ya. hmm. ini yang ditunjukkan oleh kekasihnya Allah kemudian dia berkata ini sunnah aja. Mananya seolah kata yang ditunjukkan oleh Nabi itu bukan penting, Sehingga para ulama mengatakan, sebahagian syaikh mengatakan bahawa sunnah baginda Nabi ini kan nur seperti cahaya. Seorang so, yang bergerak dengan sunnah Nabi setiap hari dengan ilmu yang dipelajarinya dengan amal, maka dia seolah bergerak dengan cahaya yang dikumpulkan. Satu-satu perkara yang kita lakukan, sebutkan tadi ini itu sebagai cahaya yang dikumpulkan, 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 maka dia seolah bergerak dalam cahaya yang terang benderang. Berbeza dengan orang yang Uh, ini sunnah saja Ini bukan sunnah uh, Ini ini biasa saja Maka akhirnya yang dibawa hanya dengan satu saja lampu kecil Dan dia tidak mampu untuk melihat dalam gelap Yang mungkin dalam gelap tersebut Ada binatang buas yang akan sedang menerkam dia Berbeza dengan yang berada dalam cahaya yang terang benderang. Maka itu bandingan Yang mengikuti sunnah Nabi Dan tidak memperkecilkan satu pun sunnah Rasulullah Dengan ilmu yang dia ada Maka kerana itu Penting bagi setiap orang Untuk berniat beramal dengan apa sahaja perkara sunnah walau sekecil perkara dan tidak menganggap ianya kecil tidak menganggap ianya kecil menganggap semua yang ditinggalkan oleh nabi adalah besar ya. kerana kesemuanya adalah perkara yang menyampaikan dia kepada Allah laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah laqad kana lakum nabi allah taala mengatakan laqad maksudnya ditakkitkan lagi bahawa baginda nabilah suri tauladan yang paling agung untuk menyampaikan kamu kepada Allah nah Alhamdulillah Kepada semua pendengar Radio Malaysia Kedai FM Kita berat seketika Mungkin juga sekejap lagi Kita akan terus dapatkan lagi ilmu Untuk di penghujung ya, Berkaitan dengan topik kita Iaitu sunnah menuntut ilmu Jadi jangan ke mana-mana Terus kekal bersama kami Di Pekosi 97.5 Dan juga di media sosial kami RTM Kedah Di Facebook kami InsyaAllah kita berat seketika Selepas ini Jom ikut sunnah Terima kasih kepada anda semua yang terus kekal lagi bersama dengan saya Nova dalam rancangan podcast Jom Ikut Sunnah. Alhamdulillah. Kita yang berada di awal tadi terima kasih banyak-banyak dan kita berada di penghujungnya. Tapi untuk anda jangan ke mana-mana sebab ada lagi ilmu yang kita sampaikan oleh Baginda Tuan Syekh untuk hari ini dan topik dia sangat menarik hari ini iaitu berkaitan, berkaitan dengan Sunnah Menuntut Ilmu. Jadi insyaAllah Tuan Syekh kita terus untuk ke sesi yang terakhir ini. Yang mana salah satu kunci untuk mendapatkan ilmu yang berkat ialah menjaga adab kita sesama belajar ni. Hmm. Dan dalam konteks majlis ilmu moden hari ini, apakah contoh adab yang perlu kita jaga untuk menghormati ilmu, guru dan juga majlis itu sendiri insya-Allah. Tak. Baik. Adab dalam menuntut ilmu ni adalah merupakan perkara yang sangat dititik beratkan. Heem. Kerana dalam Islam, kita tidak hanya mempelajari ilmu untuk mendapatkan pekerjaan. Ya. Yeah. Tapi sebaliknya ilmu dituntut adalah untuk mendatangkan hasil. Heem. Dengan amal ya. Dan juga ilmu dituntut adalah Untuk memberikan Panduan kepada seorang tadi bagaimana Beradab hmm. dengan ilmu itu sendiri Kerana dengannya barokah ya. Maka kita ada jahannik barokah hmm. Sudut barokah yang tidak akan Ditinggalkan sama sekali Baik. Ketika seorang murid tidak beradab dengan ilmu Dengan alat ilmu Dengan uh, majlisnya ilmu Dengan gurunya Maka ketika disebut salbil barokah Ditarik yuslabul barokah hmm atau terselapul barakah ditarik barakah tersebut daripada murid tadi maka ia tidak akan mendapatkan apa-apa faedah kerana faedah ilmu ialah amal ya yeah. dan uh, ini bahasa yang disebutkan oleh al-imam qasim rahimahullah yang merupakan murid kepada al-imam uh, malik radhiyallahu anhu kata beliau saya belajar dengan imam malik selama uh, Dua tahun sahaja 18 tahun saya berkhidmat kepada Imam Malik Melihat adabnya Imam Malik okay. 18 tahun mempelajari adab dengan Imam Malik 2 hmm. tahun sahaja mempelajari ilmu oh. Dan apa kata beliau Alangkah baiknya 2 tahun itu Saya jadikan tempoh mempelajari adab dengan Imam Malik okay. Maknanya Perhatian mereka para imah terdahulu Melihat kepada barakatul ilm hmm. Itu adalah lebih Daripada hanya mendapatkan ilm sahaja semata-mata berbeza dengan pelajar pada zaman sekarang dia lebih melihat kepada maklumat yang ingin didapatkan hmm. selain daripada melihat hal gurunya melihat bagaimana gurunya bermuamalah dengan ilmu hmm. bagaimana gurunya berakhlak dengan ilmu dan ahlinya hmm. dengan sempa dengannya hmm. dan adab-adab uh, ini adalah adab yang ditunjukkan oleh para solihin. nah saya boleh bahagikan secara ringkas yeah. iaitu adab seorang dengan ilmu itu sendiri dengan dengan ilmu maksudnya termasuk dengan gurunya teman-temannya hmm. Alat ilmu yang dia gunakan untuk dipelajari hmm, dan juga majlisnya ilmu terbaik. jadi kalau kita bahagikan pada sudut adab dengan guru oh ini banyak adabnya disebutkan oleh para ulama imam zarnuji mengarang kitab secara khusus ta'limul muta'allim al-imam badruddin ibn jamaah mengarang tazkiratus sami' wal mutakallim yeah. dan imam-imam yang agungnya imam munawi mengarang kitab dalam muqaddimatil majmu' Menerangkan tentang adab ilmu, yaitu adab seorang murid dengan gurunya. Mm -hmm. Al-Imam Munawawi tidak pernah makan di rumah gurunya bersama dengan gurunya. Kenapa? Mm -hmm. Karena katanya uh, saya bimbang takut pandangan mata saya mendahului keinginan guru saya pada hidangan tersebut. Mm -hmm. Maksudnya dia teringin dulu sebelum gurunya teringin. Yeah. Yang itu saja kata beliau akan menarik barokah pada diri saya. Dan setiap kali beliau ingin pergi ke rumah gurunya, dia akan bersedekah sepanjang jalan dan berdoa ya Allah Allahumma astur Allahumma ustur aiba muallimi anni ya Allah tutup aib guruku daripada aku ya yang ini diminta berapa ramai para murid sekarang ini yang tidak ada adab ini dengan para guru mereka dan malah mencari aib guru mereka ta'awudz ya. min zalik ya. yang kedua adab dengan teman nah, ini kalau tidak ada yang menyebabkan teman sampai dibunuh teman sendiri ya. pengajian dibunuh dibuli Allah dipermainkan nah dijatuhkan maruah dan seumpama dengannya ya. padahal dalam kitab para ulama terdahulu dibahas adab dengan teman ini panjang lebar. Hmm. Yang ketiga adab dengan dengan ahliatul ilm. Maka tidak akan meletakkan khusus contohnya perkara-perkara yang tidak sepatutnya di atas kitab. Ya. Maka tidak akan letakkan benda-benda yang tidak sepatutnya di atas kitab. Malah ya. kitab yang disusun juga di, diikuti dengan turutan. Ya. Al-Quran diletak yang paling atas sekali. Ya. Kemudian barulah turun dengan kitab-kitab yang lain beza susunan kitab pada zaman sekarang dengan zaman dulu. Ya. Kalau dilihat kita sekarang susun macam ni. Ya. Zaman, zaman dulu disusun dengan meninggi. Hmm. Ha, disusun dengan meninggi. Maksudnya bukan disusun dengan dengan apa ni dengan seperti mana yang kita lihat ya. sekarang ni. Dia ha, disusun dulu begini. Ha. Dia, dia, dia meninggi tak. naik ke atas. Ha. Jadi akan dilihat dibaca daripada tepi. Nah ha, ini cara susunan yang digunakan dalam sistem Islam yang zaman dahulu. Ala kulihal Kesemua perkara tadi dibahaskan oleh para ulama dan adab ini kalau diamalkan dalam majlis ilmu contohnya tidak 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 bercakap ketika majlis, tidak menggunakan handset untuk apa ni berbicara dengan benda lain hmm. ataupun dengan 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 teman-teman kita dan menjaga sepenuhnya adab dalam majlis seperti berwudu. Hmm. Nah, melihat uh, kitab yang dibaca dan juga mendengar dengan perhatian dan seumpama dengannya Ini adalah ada adab Yang perlu diamalkan Dan dilaksanakan Khusus pada zaman milenium ini okay. Karena zaman ini Zaman ketandusan adab mm -mm. Para pelajar Tidak lagi menghormati guru Kerana menganggap guru Hanya sekadar Bahan Ataupun Pemudah caranya Untuk dia memudahkan Dia memasuki peperiksaan Dan mm -mm. kemudian dia lulus Dalam peperiksaan mm -mm. Jadi setelah itu Selesai saya dengan guru saya Al-Imam Abu Hanifah Tidak pernah Melunjurkan kakinya Ke arah rumah gurunya mm -hmm. Bukan mengangkat tangan Kepada gurunya Melunjur kakinya ke arah rumah gurunya Yang rumah gurunya Imam Hamad Itu tiga ataupun tujuh lorong daripada rumahnya beliau oh. Tak pernah beliau melunjurkan kaki ke rumah gurunya Macam tu sekali adab Menyebabkan mereka diangkat oleh Allah Ditinggikan oleh Allah Karena tu yang beradab ditinggikan oleh Allah Yang tidak beradab mereka tidak akan dapat manfaat sama sekali Alhamdulillah itu antara pencerahan juga ilmu yang telah disampaikan oleh uh, Tuan Syekh tadi yang mana telah daripada awal sampailah ke akhir insyaAllah jadi apa pun nak ucapkan terima kasih sekali lagi kepada Tuan Syekh iaitu Tuan Syekh Muhammad Nazrul bin Abdul Nasir ...Mudir Zawiyah Nasriyah dan Filun Najwah Ulama dan Intellectual Yayasan Dawah Islamiah Malaysia Yadim di atas perkongsian yang sangat menarik untuk topik kita pada hari ini iaitu um, sunnah menuntut ilmu diharapkan ia memberikan manfaat kepada kita untuk membuka ruang untuk kita semua lebih teliti dan juga mengamalkan sunnah Rasulullah SAW dengan ilmu dan kefahaman yang lebih tepat insyaAllah. Jadi setiap amalan yang dilakukan dengan ikhlas dan bersandarkan ilmu yang sahih insyaAllah akan mendapat ganjaran oleh Allah Subhanahu SWT insyaAllah. Kita jumpa lagi pada minggu hadapan untuk uh, topik yang lebih menarik lagi untuk anda semua sepanjang hari Jumaat pukul 12.15 tengah hari sampai pukul 12.45 tengah hari insyaAllah. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum dan juga salam sejahtera.